agenda pembangunan Bumiputera pula akan terus diberi penekanan selaras dengan konsep pertumbuhan dengan pengagihan. Memandangkan persekitaran ekonomi global dan domestik yang lebih mencabar, tibalah masanya untuk kita melaksanakan transformasi dalam agenda pembangunan Bumiputera bagi mewujudkan penyertaan syarikat Bumiputera yang berdaya saing dan berdaya maju. Pendekatan baru ini akan berasas pada 4 prinsip utama, iaitu mesra pasaran berdasarkan keperluan, merit dan ketelusan. Artinya, keutamaan akan diberikan pada aspek meningkatkan keupayaan syarikat Bumiputera. Dalam hal ini, tumpuan akan diberikan pada usaha meningkatkan nilai ditambah dan membina ke atas kejayaan yang telah dicapai sebelum ini. Syarikat Bumiputera berpotensi yang telah membuktikan kebolehan serta kewibawaan mereka akan disokong untuk maju ke tahap yang lebih tinggi selaras dengan hasrat kerajaan supaya syarikat-syarikat ini dapat merealisasikan kemampuan mereka secara optimum. Sehubungan itu, untuk memperkasakan agenda pembangunan Bumiputera, 5 inisiatif strategik telah dikenal pasti untuk dilaksanakan seperti berikut. Pertama, meningkatkan pemilikan ekuiti Bumiputera melalui penginstitusian. Dalam hal ini, program ekuiti swasta dalam syarikat pelaburan berkaitan kerajaan seperti PNB, LTAT dan Tabung Haji akan diperbaharui dan diperkokoh bagi mengembeling pelbagai dana dalam usaha memperluas pemilikan dan kawalan ekuiti Bumiputera. Kedua, mempertingkatkan pemilikan hartanah Bumiputera. Dalam konteks ini, pelaburan hartanah berhad akan menubuhkan tabung pelaburan amanah hartanah untuk mengurangkan kekangan kepada Bumiputera untuk melabur dalam sektor hartanah komersial dan industri serta mendapat faedah daripada peningkatan nilai hartanah tersebut. Selain itu, Kampung Baru merupakan aset Bumiputera yang berharga di tengah-tengah pusat bandaraya Kuala Lumpur. Kampung Baru perlu dibangunkan semula supaya pemilik tanah dapat merealisasikan nilai sebenar hartanah mereka tanpa menjejaskan kedudukan orang-orang Melayu sebagai pemegang asal tanah-tanah di kawasan ini. Ketiga, menambah baik program pembangunan kemahiran dan keusahawanan serta pembiayaan melalui pelbagai agensi pembangunan Bumiputera. Dalam hal ini, pakej bersepadu akan dilaksanakan bagi meningkatkan daya saing dan daya maju masyarakat, perdagangan dan perindustrian Bumiputera, termasuk latihan keusahawanan, bantuan teknikal, pembiayaan, khidmat rundingan serta promosi dan pemasaran. Bagi meningkatkan akses pada kemudahan pembiayaan sebanyak 1.5 bilion ringgit atas separuh daripada tambahan dana skim jaminan modal kerja sebanyak 3 bilion yang saya umumkan tadi akan diperuntukkan pada usahawan Bumiputera. Di samping itu, organisasi pembangunan keusahawanan seperti MARA dan Perbananan Usahawan Nasional Berhad PUNB akan diperkukuhkan. Untuk itu, peruntukan sebanyak 3 bilion ringgit akan disediakan. Keempat, membangunkan guna tenaga profesional Bumiputera secara lebih tuntas. Dari segi pembangunan guna tenaga, kita telah berjaya melahirkan banyak profesional Bumiputera, termasuk ahli korporat, akaunten, jurutera, doktor pakar dan peguam. Kini, tiada profesion di Malaysia yang tidak diceburi oleh Bumiputera. Malahan, profesional Bumiputera telah meneraji profesion kejuruteraan, perubatan guaman, juruukur dan seni bina. Dalam tempoh tahun 2000 hingga 2008, guna tenaga profesional Bumiputera telah meningkat daripada 56% kepada 63%, sementara di bidang pentadbiran dan pengurusan pula daripada 46% kepada 51%. Kelima, menubuhkan satu majlis peringkat tertinggi untuk merancang, menyelaras dan memantau pelaksanaan agenda pembangunan Bumiputera.